Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa? Mira Pizza. Tak percaya, tapi ini terjadi. Kau bersanding, duduk di pelaminan. Air mata jatuh tak tertahankan. Mira Pizza tu lantak pi dia. Kita sekarang ni nak pergi satu tempat, gerai kecil-kecilan. So kita tengok aku nak pergi mana hari ni. Okay? Assalamualaikum. Sekarang aku dah sampai dekat kedai Don Burger DN Burger. Kedai dia ada macam-macam jual. Zinger Burger original, Zinger cheesy RM4. Oh. Original ada, spicy, double beef cheesy. Semua ni lah. Korang baca lah sendiri. Okay, kita ada ayam goreng baba. Betul tinggi. Sekarang kita bersama tauke kita Abah Hamdan. Ya. Abah Hamdan. Assalamualaikum. Yap. Okay. Tak Okay. boleh salam. Dia ni. Okay. Okay. Okay, hari ni aku nak beli Zinger Burger original. Boleh buat 8 bang? Ha? 8. 8. Serius lah. Serius lah 8. Okay. Betul-betul masyur dia sekarang ni. Mana ada masuk 11 kali. Sana daripada Batang Ali masuk kat simpang tengah-tengah ni sebelum jumpa Arowana, Taman Arowana Ulu Yam. Kalau dari sana daripada Sungai Tua. Sementara tu kita tunggu abang kita buat burger kita. Selain Zinger burger biasa pun ada jual. Double beef, black pepper. Salad black pepper. Berapa ringgit tu satu? Daging murah, RM7.50. Lagi murah dia. Selalu black pepper, daging kita selalu black pepper. Alright. Pukul berapa biasa beroperasi? Kita buka hari Sabtu Ahad. Masa pukul 5 petang sampai 11 malam. 10 malam. Hari kita buka Sabtu Ahad je lah. Hari biasa kita bekerja kan. Oh, okey, betul-betul. Ramai customer kan, ramai datang kedai dia sebenarnya. Ginger 8 je. 32. Banyak Sama kak. Dah pun sampai di rumah. So, inilah 3 jenis burger yang saya ada. Yang pertama, Zinger Burger Cheese Original. Zinger Burger Cheese Spicy. Dan last kali Burger Beef. Burger Beef Cheese. Apa nama dia? Okay, sekarang ni aku nak try satu-satu. Kita try original dulu. Original
Kita try spicy pula. Dengan potel dia. Dan tanya kenapa gemuk banyak. Dan yang last sekali beef. Beef ni daging dia disalut dengan selada hitam. Try. Gemuk kan. Alhamdulillah dah habis tiga-tiganya. So itu saja review untuk hari ni. Zinger Burger. Siapa nak dapatkan Zinger Burger boleh cek Facebook Nur Hamdan dan Nisa Comel dah silap. Okay, itu saja review untuk hari ni. Aku dah kenyang. Kita menali cafe dulu. Itu saja. Assalamualaikum.